Daddy janganlah. You all dapat tonic. Okay. Lepas tu korang dapat collagen. Habislah collagen. Dia pakai baju saya. Kenapa eh you ni? Ah, dia lepas dah rambut dia. Nampak? Rambut Candita ni lah. Dia pakai shampoo ni. Ni apa benda ni? Siap. Pijak sini siapa? Amboi. Asyik. Short. Short. Apa nama lagu tu, boy? Short. Short. Boy, buka, boy. Boy, buka. Ni baju you ke ni? Ya, yeah, boy, buka, boy. Bila you ambil baju ni, tak pernah I tengok pun. Dora gelap. Kakak! Kakak! Kajak siang. Kakak! Bak sini, bak turun. Bawa phone mami yang warna hijau tu. Tak, bawa phone kakak jap. Kok kakak? Dah kenapa malam-malam pakai baju tu? Batal puasa, bang? Dah batal dah pun. Tu sahur je. Masalah kah aku nak try baju bini aku? Pusing makan? Bijak, jap, jangan buka. Bibi, jangan buka. Bibi, jangan buka. Jap, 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 jap. Kau melampau. Dan beli beg nombor 5. Beli 3 beg nombor 5? Ha, tu beli. Okay. Buka ya, shake. Shock. Shake. Buka, buka TikTok. Shake. TikTok. Sebab rambut dia, dia tengah cantik nampak tau. Ha, dia macam, macam you set tau. Macam apa? I set? Ha. Ramai orang kata, macam mana rambut Pak Azad? Sebab kan tengok rambut Pak Azad yang macam blur. Padahal tak blur pun. Terus orang beli ya. Ha, turun naik view. 400 orang tengok. Muka yang tu yang shake. Shock. Nah, Sam. Okay, you what? Tak kisahlah dia nak buat. Dia nak buat apa-apa. Shake, shock, shock, Kak. Letup rambut. Hai, Kak Ira dan Pak Azad. Janganlah, saya. Ambil Didi dah. Ha? Ambil Didi, ambil. Ambil je. Kau ambil terus? Jangan nampak mam. Okay, dah. Kau suka nak berhala kau. Kau suka eh? Apa seksi? Siapa suruh dia turun kan? Turun-turun pakai baju saya. Memang kenalah dia. Hawa betul Pak Azad. Ya, Pak Azad macam itulah. Dia spontaneous. Dia kan cepat-cepat. Sekejap dia dah buka, dia dah malam. Ha, okay. So, cepat korang. Ha, tengoklah rambut Pak Azad tu. Rambut dia memang natural. Dia buka je zas. Dia buka je apa tu, dia punya getah tadi kan? Zas. Ha, so, korang kena beli. Sebab apa dia terus on point. Itu yang special Candita ni. Okay.